viral mango ice cream. Korang-korang, I'm so excited. Korang tahu tak? Setelah I mencari-cari di merata-rata negara, dekat Japan, Korea, Macau, tak jumpa. Last kali dekat Dubai, I jumpa guys. Ah, the viral mango ice cream, korang. So, let's try. Ta-da! Now is the moment of truth. Bismillah. Rasa dia guys. Biasa je nyah. Dia biasa sebab dia rasa mango je lah. Ha, cumanya, I explain rasa dia. Sebab I tahu benda ni susah nak dapat. So, kau bayangkan dalam tu ice cream mango, luar dia white chocolate. Ha, cuma sebab rupa dia bentuk mango, dia macam menarik lah. Tapi bau dia sangat wangi tau. Dia macam kalau kita makan lot 100 mango candy tu, gummy tu. Ha, so, dia rasa macam tu lah. Tapi sedap. Biasalah. Level biasa dia. Nak habiskan pun tak sanggup. Sebab biasa je. Now, I nak try peach ice cream. Bismillah. Rasa peach dia tu tak kuat sangat. Okeylah ni. Dia bukan kategori biasa ni. Kategori boleh lah eh. Why you try this one? I like peach. Let's go yang ni lagi. Hah?